Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar kepada kita dua standard. Pertama, standard yang paling basic. Yang mana kalau kita buat, pas. Tapi yang paling basic lah. Minimum requirement. Wuduk dulu, mana yang paling basic? Yang Allah Ta'ala ajar dalam surah Al-Ma'idah ayat ke-6. Ya alladzina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bain. Hal ni paling basic kan. Allah Taala kata wahai orang beriman, bila kamu nak sembahyang, basuh muka, basuh tangan hingga ke siku, sapu kepala, basuh kaki. Siapa-siapa berwuduk macam ni, perfect dah wuduk dia. Kerana ia telah diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi hak ni hak paling basic. Rukun semata-mata. Kalau tuan-tuan wuduk macam ni, okey dah. Ya? Yalah, kadang-kadang kita ada masa juga kita wuduk simple-simple. Lebih baik daripada kita tak wuduk langsung. Ya? Betul tak? Sebelum tidur, disunatkan wuduk. Pasal apa tak wuduk? Malah lah. Lebih baik berwuduk yang paling basic daripada tak berwuduk langsung. Ada orang dia nak semayang, dia tahan kencing, tahan kentut, tahan berok. Sebab apa? Nanti kena ambil wuduk. Kencing aja, lepas tu ambillah wuduk. Ya? Pasal ambil wuduk tidak susah. Kalau rasa berat nak ambil hak banyak tu, ambil hak basic ni. Allah Ta'ala ajar ni. Kemudian ada wuduk hak detail, hak the most perfect. Ha tu hadis Uthman yang saya baca tu. Di mana Nabi berwuduk. Nabi basuh tangan. Nabi berkomor, Nabi basuh air ke dalam hidung, keluarkan dia, istinsyak-istinsyak. Nabi basuh muka, Nabi basuh tangan hingga ke siku, sapu kepala, basuh. Kemudian basuh kaki, 3 kali pula tu Nabi buat. Ha, tu perfect. Not perfect lagi, tambah hadis lain lagi. Nabi basuh telinga, Nabi buat, Nabi gosok. Kau tak? Ha, tu hok detail lah, hok the most perfect. Hok basic tu pun perfect dah, jangan ingat tak perfect. Ada kalanya Nabi berwuduk simple saja. Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Nabi wuduk kadang sekali, kadang 2 kali, kadang 3 kali. Sahabat Nabi pun sama juga. Ada dia wuduk basic-basic saja. Oh, kita ni not perfect saja. Alih-alih tak buat. Tak apa tuan. Buat most of the times kita buat all perfect. Tapi once a while kita boleh buat. Kerana ini juga diamalkan oleh Rasulullah. Memudahkan bagi umatnya. Betul tak? Nah, itu wuduk. Mana wajib pun sama. Ada hak standard Nabi ajar hak basic je. Siapa hak buat lagu ni pas. Tapi of course lah fadilat dia kurang lah pasal hak sunat kita tak buat. Apa dia? Sekadar meratakan air ke seluruh badan. Settle. Dan itu diajar oleh Nabi SAW dalam setengah-setengah keadaan. Dan bagi dia buat sendiri. Macam diriwayatkan dari Sahih Bukhari dan Muslim, Nabi ajar isteri dia Ummu Salamah macam mana nak mandi. Nabi kata innama yakfiki antahsi ala ra'siki salasah sayat. Memadai untuk kamu mandi wajib, kamu tuang ke atas kepalamu air 3 kali. Ya. Summa tufidil ma'ala sa'il jasadiki fa idza anti qad tuhurti. Kemudian kamu basuh-basuhlah air itu pada anggota badanmu. Kemudian kamu sudah suci. Mana mandi bum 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 gosok habis. Dan itu juga diajar oleh Nabi pada sahabat-sahabat yang lain. Siapa nama tu? Jubair bin Mut'im pun sama. Bila Jubair bin Mut'im duk bincang sahabat dia, kita nak mandi wajib ni macam mana? Macam mana? Nabi berkata, "Allah, apa yang payah sangat mandi wajib? Amma ana asbu ma ala ra'si. Summa ufidul ma ala sa'id jasadi." Kamu tuang saja air ke atas kepala kamu, kemudian kamu basuhlah badan kamu dengan air itu. Basic. Tapi ada standard nombor 2, hak Nabi ajar dengan sunnah-sunnah adab-adab tertentu. Ha, dapat fadilah lebih sikit. Ya. Nampak? Jadi once a while kita mandi boom aja, mandi tak kira dah, tak ada hak sunat-sunat tu. Ha, tapi ada Nabi ajar dia standard hak lebih sikit, hak most perfect, hak lebih. Ha, di mana bila nak mandi wajib, pertama sekali basuh tangan. Kemudian basuh kemaluan. Kemudian kita berwuduk seumpama kita hendak solat.
Boleh wudu macam biasa, boleh wudu abisik saja. Esok lagi kita wudu. Ya. Ha, kemudian Nabi membasuh ke atas kepalanya 3 kali. Kemudian menggosok-gosok sebelah kanannya, menggosok-gosok sebelah kirinya. Ujung sekali Nabi basuh kaki. Ha, perfect. Ha, standard ada detail sikit. Ha, jadi kita ikut waktu lah. Kan tak? Ha, semayang pun sama juga. Hadis yang paling basic semayang. Allah, kalau kita semayang hak-hak basic ni, perfect dah. Yang kata tak perfect. Pasal hak Nabi ajar. Betul tak? Tapi hak paling basic. Ya? Dan itu juga diajar oleh Al-Imam Syafi'i rahimahullah dalam bukunya Al-Buaiti atau Al-Muzani. Idza qumta ila shalah fakabbir. Summa qra bima ma'aka minal Qur'an. Summa qa'ata tatma'inna raki'an. Summa irfa' ra'saka minar ruku' hatta tatma'inna qa'iman. Summa sujud hatta tatma'inna jalisan. Summa tarfa' ra'saka hatta tatma'inna jalisan. Summa tasjud hatta tatma'inna sajidan. Fa idza fa'alta zalika fi salatika faqad tamat salatu. Itu Nabi ajar. Hak basic lah. Kan? Takbir, Allah Akbar lah. Kadang-kadang. Baca Quran, Fatihah lah. Kemudian rokok, yang tidak sujud, duduk atau sujud, sujud. Tak ada apa pun yang dibacanya. Bila kamu nak semayang, kata Allah Akbar. Baca Al-Fatihah. Kemudian rokok. Kemudian bangun daripada rokok. Yang tidak. Tamat ninah lah. Kemudian sujud. Bangun daripada sujud. Kemudian sujud lagi sekali. Ha, dan kamu buat setiap rokat semayang kamu, sampai ujung nanti, bacalah tasyahud dan salam. Saya ingat tuan-tuan kalau saya maghrib tadi, dengan basic requirement begini, saya ingat less than 2 minutes atau 3 minutes. Yalah. Masa takbir untuk Arab tangan pun tak angkat. Lepas tu baca patiah, surah pun tak baca. Iftitah pun tidak. Masa rokok, tasbih pun tak baca. Sambil Allah lewat hamidah pun tak baca. Sujud, tasbih tak baca. Oh, simple sangat. Itu paling basic. Ya, itu standard. Nah, tapi banyak orang Nabi ajar yang perfect-perfect tu. Ya tak? Ya. Jadi kita buat hak perfect all the time. Tapi once a while kita nak buat hak basic. Okey je, tidak tercela dalam syarak sama sekali. Pasal Nabi ajar kita, tak ada kepentingan lah tu. Ingat kita boleh buat hak perfect all the time. Ada once a while kita perlu juga buat hak basic-basic ni. Janji aku ada wuduk. Orang yang sentiasa menjaga wuduknya, sentiasa nak kena wuduknya. Walaupun dengar ambil hak paling basic lebih baik daripada orang yang ambil wuduk perfect tapi hanya untuk semayang saja. Waktu lain dia tak ambil wudu lah. Ada orang perfect, ada orang tak perfect, tapi semua macam mana. Ini kepelbagaian. Bila kita buat macam ni kan, dia jadi rasa nikmat tu ibadah. Nabi tak buat benda sia-sia. Ibadah kita macam tu je. Sentiasa ada variety, diversity, kepelbagaian. Kerana manusia memang macam tu. Dia tak boleh satu pattern aja. Ya. Selain daripada dia rasa bosan, dan ia tidak menunjukkan unik dan cantiknya syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Agama ni daripada Allah tau, daripada Tuhan. Bukan daripada saya, bukan daripada mufti mana-mana, bukan daripada Tok Syekh Maulana mana-mana. Religion is coming from God. Dan bila kita belajar secara menyeluruh, one by one, tengok hadis Nabi macam mana, fatwa para ulama macam mana, kita nampak syariat kita ni the best lah, the best. Ya? Dan kita boleh berinteraksi. Bukan hanya untuk diri kita, untuk masyarakat kita juga, supaya mereka dapat mengamalkan yang terbaik dalam banyak hal. Ya? Nampak? Ada soalan nak tanya tak?